Alhamdulillah pada hari ini saya bersama dengan tim media daripada bahagian ataupun unit Komersi Korporat Kemas Ibu Jabat mengadakan syuting bersama dengan Kemas Anu, khususnya di Tabika Kampung Masri di Sepang, mengadakan rakaman untuk sesi pembelajaran kita, sesi BDPR kita, yang mana kita telah fokuskan tiga kaedah untuk aktiviti untuk interaksi bersama dengan anak-anak dan kepada bapa. Yang pertamanya, cikgu melaksanakan secara pembelajaran secara online bersama dengan bapa di rumah. Yang keduanya, cikgu membuat rakaman, rakaman video pembelajaran dan lepas itu dihantar melalui WhatsApp ataupun kepada bapa. Dan yang ketiganya, cikgu nanti akan pergi pergi ke rumah mengunjungi parent untuk mengajarkan sesi pembelajaran bersama dengan anak-anak. Jadi lah sebenarnya Kemas, walaupun dalam tempoh PKP, walaupun PKPB, kita terus meneruskan usaha kita untuk mengajarkan sesi pembelajaran bersama dengan anak-anak Tabika dan juga di Taskar kita, di seluruh negara. Dan kita pun telah mengeluarkan arahan untuk tim-tim kita melaksanakan sesi. Jadi sebelum ini kita telah mengeluarkan satu garis pandan yang kita namakan Aisalam, yang mana kita memberikan garis pandangan kepada cikgu untuk melaksanakan proses pembelajaran di rumah. Jadi saya ucap terima kasih kepada tim media BKK daripada Kemas Pejabat bersama dengan timan daripada Kemas Faham yang membantu menyediakan video yang very komprehensif untuk jadikan tutup. Dan terima kasih juga kepada pengarah Kemas di Selangor, pegawai Kemas Yadah di Sepang, cikgu-cikgu di Sepang ini yang membantu bagi pembelajaran dan hasilan kreatif video di rumah. Terima kasih banyak. Kita jumpa dalam video seterusnya. Thank you.